Aduh, dah lah lambat tinggi gigi bawa kita ni. Ah. Uish. Kanan kiri pun tak tahu. Agak-agaklah. Hidup juga ya orang macam ni kanan kiri pun tak tahu. Apa dia keluar masuk keluar masuk macam ni? Ini mesti perempuan ni yang bawa kereta ni. Suka hati dia je parking tengah-tengah jalan. Aduh. Apa yang slow sangat ni? Cepatlah, kan kita duduk lane kanan ni. Apa ni alamat IDIN pula? Kecoh tu. Tanah airku. Ai, dah habis pun tak faham lagi. Sana lah. Sini. Apa benda ni? Lambat dah hijau dah tak nak jalan. Wih, sabarlah. Baru je hijau. Gelabah betul. Lampau. Hei, tak nak jalan ke? Nak tunggu bila besok jalan? Ui, teruknya aksiden. Sekejap. Kena rakam ni. Ha. Rakam dulu sekejap. Macam tu. Post Instagram dulu. Alah, sabarlah. Kecoh lah. Kecoh.